cahaya bergaya, hadiah bernilai sehingga RM100,000. Wow, banyaknya. Nak tahu tak apa hadiah yang menarik tu yang bernilai sehingga RM100,000? Antara hadiahnya seperti PRODUA AXIA, motor suku, EGO SOLARIZ, EMAS RAYA dan RM500 DUIT RAYA. Dan seterusnya, iPhone 12, Smart TV 50 inci, pakej percutian dan juga set perabot rumah dan peralatan rumah seperti vacuum 2-in-1 dan juga air steam dan juga rice cooker Noxa. Wow, menarik kan hadiah kali ni? Macam mana nak menang cabutan bertuah tu senang sahaja. Anda hanya buat pembelian RM100 dan ke atas dengan mana-mana tim star dropship HAYDA SCARF ataupun dengan HAYDA SCARF HQ. Yang kedua, anda hanya perlu isi borang cabutan bertuah dan sertakan resit dan bukti belian. Yang ketiga, pelanggan yang bertuah akan dihubungi dan wajib menjawab HAYDA SCARF tak pernah tak cantik. Kami akan membuat cabutan harian setiap jam 8.30 malam dan 3 hari sebelum Raya Aidilfitri 9 Mei 2021 dan juga 3 hari sebelum Raya Adalah 16 Julai 2021 semasa live di Facebook page HAYDA SCARF. Menarik kan? So tunggu apa lagi? Jom join sekarang dan jangan lepaskan peluang anda. Bye! HAYDA SCARF tak pernah tak cantik.